Pun dengan cadangan kenaikan gaji dan bagi ketua masyarakat dan nelayan bagi ketua kaum. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, kali terakhir kerajaan Sarawak membuat penyelarasan gaji bagi ketua masyarakat dan nelayan bagi ketua kaum adalah pada tahun 2018. Ketua masyarakat dan ketua kaum memainkan peranan yang sangat penting dalam membantu kerajaan menyampaikan maklumat berkaitan polisi dan dasar-dasar terkini kerajaan di peringkat akar umbi. Kerajaan juga mengambil maklum akan peningkatan kos sara hidup dan peranan serta tanggungjawab ketua masyarakat dan ketua kaum yang semakin bertambah. Oleh demikian, kerajaan akan mengkaji dan meneliti secara terperinci keperluan ini bagi 7,585 ketua masyarakat dan ketua kaum di seluruh Sarawak.